Tak apa dia, telur puyuh. Itu telur puyuh lah. Haa, telur puyuh. Ni apa? Itu daging eh? Haa, ni daging. Daging, ayam. Ayam, sosis, hitam, telur puyuh, hitam. Oh, okey. Tengok guys. Puas hati eh. Dia punya isi dia. Ni viral ni. Ni ada takoyaki yang paling viral kat Terengganu lah. Kat Kuala Terengganu. Hi guys, ini adalah AIV Lab Channel. Teruskan support dengan klik button subscribe dan button like. Thank you guys. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni saya berada di ni, di Shell Pulau Kambing eh. Depan ni Shell Pulau Kambing, Kuala Terengganu. Shell Pulau Kambing, okay, kat mana kita nak pergi hari ni? Okay, saya nak bawa anda ke satu tempat yang memang best. Yang memang best ni memang kau eh. Ni Shell Pulau Kambing. Okay, lagi sini. Nampak ni? Takoyaki Pulau Kambing. Dia betul-betul depan dengan Shell Pulau Kambing eh. Okay, dia nak singgah sini. Takoyaki Pulau Kambing. Okay, saya bawa anda. Kita tengok. Okay, gerai dia kat sini. Tepi jalan je. Dia macam terseruk sikit tapi memang boleh nampak lah kalau betul-betul depan Shell Pulau Kambing tu memang nampak straight lah. Takoyaki Pulau Kambing eh. Okey, jom kita pergi tengok. Takoyaki Pulau Kambing. Ning toh. Okey, jom kita tengok apa yang ada kat sini. Ni menu-menu dia. Takoyaki Pulau Kambing. Okey. Ada yang 5 pieces, 6 pieces, yang 5 pieces. Harga berbeza lah. Mengikut yang dia punya topping lah. Macam ni, harga lain, harga lain, harga lain lah. Add on pun boleh. Nak add on. Okay. Sebelah ni pun ada package lain lah. Okay. Jom kita tengok eh. Dia yang best kat sini. Okay. Okay. Nampak isi dia. Isi melimpah eh. Tu apa tu, sotong tak? Ah, ni sotong eh. Okey, ni topping kita buat sotong eh. Dia campur. Saya try package ni tadi eh. Mix and match yang ni RM17 ni eh. 15 pieces. Okey, kita tengok. Topping dia. Ah, udang seekor guys. Tengok udang seekor letak ah. Memang puas hati makan ni. Okey. Buka hari-hari ya bang? Hari Jumaat cuti. Hari Jumaat cuti? Oh, hari Jumaat cuti. Buka pukul apa dia bang? Daripada pukul 12 sampai pukul 5.10. Last order 5.10. 12 tengah hari? Haa, 12 tengah hari. Kalau boleh pick up 12 tengah. Haa, 12 tengah. Okey, sampai pukul 5 petang? Ya, sampai pukul 5.10. Last order. 5.10. Oh, last order. Oh, ada buat ni eh? Grab dengan Foodpanda sekali eh? Foodpanda tak ada. Ada Grab. Oh, Grab saja. Eh? Foodpanda dengan Hello. Oh, Hello Delivery. Haa. Oh, tengok guys. Tengok guys. Tengok, tengok. Buat hati guys. Tengok. Udang. Sosis. Ketam pun ada. Ha, telur puyuh. Itu telur puyuh tak? Haa. Haa, telur puyuh. Ni apa? Itu daging eh? Haa, ni daging. Daging, ayam. Ayam. Sosis. Ketam. Telur puyuh. Ketam. Oh, okey. Tengok guys. Buat hati eh. Dia punya isi dia. Ni viral ni. Ni ada takoyaki yang paling viral kat Terengganu lah. Kat Kuala Terengganu. Okay. Dia ada satu cabangan je kan? Kat sini. Oh, sini eh, kat sini eh. Ni memang resipi sendiri ni. Oh, oh ya. Yeah. Resipi sendiri. Bulan 3 ni cukup 4 tahun. Bulan 3 cukup 4 tahun dah. Oh ya. Yeah. Okay. Tengok guys. Ada buat COD juga eh? Selain daripada Great Food tadi eh? Kalau macam tepah, tepahan tu ada ambil ke? Ha? Ada ambil tepahan ke? Tepahan boleh kan kat orang kahwin. Oh, ada ambil lah. Dia kira macam mana kalau tepahan tu? Tepahan tu kalau paling, yang paling minimum 500 pieces. 500 pieces lah? 400 setengah ringgit. Eh? Ada 400 setengah, 500 setengah, 600 setengah, depend on inti dia. Okey, lepas tu dia punya
Nak hidang tu macam mana? Dia letak dalam pinggan ke atau dalam box juga? Kita letak dalam macam piring. Oh, macam piring lah untuk makan. Ah, lepas tu bagi didi sekali dah. Oh, menarik guys, boleh. Nak tempah untuk kenduri kahwin ni, birthday boleh kat eh? Birthday ha, di kenduri. Raya ambil raya ke? Oh, raya pun ambil. Raya kelima pun start. Oh, raya kelima pun start eh. Oh. Nampak guys. Oh, dia punya shopping tu buat hati lah. Sampai menipah kat luar, tak jumpa dah kat lain ni guys. Isi gemuk macam ni, ha nampak. Oh, memang kau lah. Memang kau, musim tang tujuh ni lah, tak apa tak ada. Oh, start musim tang tujuh ni lah, tak ada. Oh. Start bulan 12 sampai akhir bulan 2 macam tu. Oh, iya ke? Oh, hari ni tak ada rezeki guys. Tak dapat rasa, oh, tak apa. Sotong kulita tu, tak dapat rasa. Ha, yang tu best seller. Oh, okey okey. Tak apa, nanti ada rezeki nanti kita try lagi. Yang beli octopus. Oh, ni sampingan lah. Tak tahu apa yang tak ada sekarang. Ah, okey okey. Oh, nampak guys. Dia biasa sehari berapa banyak terjual? Berapa box biasa? Tak tentu juga tu. Tak tentu lah. Biasa average kalau ikut pieces ni berapa pieces habis? 500 pieces. Oh, nampak. 500 pieces guys. Oh, puas hati. Okay, nampak. Nampak betul-betul menyelerakan. Kalau kita punya lambat sikit lah. Lambat maksud, maksudnya? Sebab api kita tak buka kuat sangat. Kita takut dalam. Tak nak tak masak kan, betul-betul. Okey. Sabar menunggulah. Ah, saya tak apa. Okey. Nampak pun menyelerakan eh. Dia punya bahan-bahan ni nampak fresh eh. Dia punya apa tadi telur puyuh, sotong eh. Tak ada rezeki nak rasa octopus. Oh, octopus ada telur. Dia biasa bila waktu timing terbaik nak datang tu? Awal bulan 4 lah. Awal bulan 4 eh? Oh, masa tu dah habis musim tengkujuh kan? Lepas raya lah. Oh, lepas raya. Okey, okey. Lepas raya. Nampak guys. Oh, besar-besar. Dia punya takoyaki. Jarang, memang susah nak jumpa lah. Kalau yang isi macam ni besar bulat. Oh, okey. Nampak guys, ni masak dia. Kalau seafood lambat sikit lah masak. Haa, seafood dia lambat, dia makan masa eh nak, sebab kita nak bagi masak betul-betul kat dalam dia. Pada yang tak tahu lagi boleh datang kat sini eh. Takoyaki Pulau Kambing. Betul-betul berhadapan dengan Shell Pulau Kambing eh. Ada signboard kecil tu dia tepi jalan tu. Boleh nampak terus gerai ni. Dia dah nak tutup ni, nak sampai saya sempat datang. Boleh rasa eh. Boleh rasa takoyaki yang paling terbaik lah. Paling viral di Kuala Terengganu. Paling yang orang kata paling tak kedekut isi. Haa, ni dia. Kita bawa khas hari ni. Nampak kan dah masak tu. Haa, dah masak. Dia dah masak tu. Oh, ini tak sabar ni nak makan ni. Bulan puasa berniaga sini ke? Buka kat bazar? Eh, kat sini ke? Yang buka kat sini eh. Nak prepare barang semua. Ah. Memang sini takoyaki saja. Kau ada buat menu air ke bulan puasa? Tak ada. Takoyaki saja. Oh, takoyaki eh. Takoyaki saja nanti ya. Okey. Dia nampak.
Kat sini pun ada boleh buat online transfer tak? Nak bayar payment eh? Ha, kat sini pun. Ha, QR payment boleh. Ha, jadi kalau kalau tak ada cash dulu datang, tak ada cash dulu, tak ada alasan dah. Boleh datang beli juga. Boleh buat online transfer je. Pilihan bank pun ada, GrabPay. Dapat GrabPay pun ada. Ada terfikir nak buka cawangan lain ke kak? Tambah cawangan. Tak sempat lagi eh? Tak sempat nak cover eh? Oh, hari ni yang sini pun tak pernah tangan eh? Oh, okey. Sebab macam seafood susah sikit kalau macam orang nak buat franchise semua. Ah. Biasa si seafood ni ambil direct daripada supplier ke ataupun ambil kat pasar macam tu? Oh, ambil kat pasar. Oh, memang fresh lah guys. Ambil kat pasar. Bukannya frozen punya lah. Memang kalau udang kita ambil hari-hari. Ah, ambil hari-hari ya. Oh, asyik. Sehari biasa berapa kilo tepung guna? Tak ada tu lah. Paling banyak biasa berapa? Paling banyak 10 kilo sehari tepung. Oh, okey, 10 kilo guys tepung sehari. Oh, alhamdulillah lah. Nak buat takoyaki lah 10 kilo tepung lah sehari. Paling banyak lah. Okey. Guys. Oh, ada tolak order ke eh? Oh. Oh, dua orang je. Oh, okey okey. Oh, tak menang tangan kan dapat guys. Sebab itu pasal tolak order. Nampak viral tak viral kat sini. Dah 4 tahun eh. Dah masuk 4 tahun dah cukup 4 tahun. Takoyaki. Pulau kambing. Guys, takoyaki pulau kambing ni toh. Takoyaki pulau kambing. Kalau macam yang nak order tadi, nak buat tempahan tu, kena bagi tahu sehari awal ke? Oh, kalau tempahan kalau boleh ni 3 hari awal sebab satu hari tu dia nak buat untuk prepare barang. Ah, prepare barang ah. Cari barang semua. Ah, okey okey. Pertama kalau nak SPK eh, kita saya beli hari-hari. Ah, okey. Okay. Lepas tu untuk nombor kontak tu yang sama kat sini eh? Eh, bukan. Itu nombor lama. Ini nombor lama kan? Yang baru. Nanti saya bagi. Ah, okey, okey. Nanti. Tak apa. Nanti saya selitkan nombor phone untuk tempahan eh. Kat dalam description dalam video kat bawah eh. Okay guys. Dah nak masak tu. Nampak? Dia kat luar tu garing. Kat dalam tu. Haa. Nampak? Nak bagi masak tu sebab dia seafood kan, banyak seafood jadi nak bagi betul-betul masak tu kita faham-faham lah. Kalau garing baru best. Haa betul, kalau garing baru best. Hmm. Macam mana boleh bermula kat niaga takoyaki ni? Ha, bermula sebab favorite makan ke ataupun favorite makan takoyaki ke ataupun macam mana? Saya pernah kerja dengan orang. Ah, okey. Masa tu part time belajar. Ah, part time belajar. Ramailah customer datang bagi tahu. Takoyaki ni terlalu keras. Terlalu keras. Dia bagi tahu. Kalau keras, beli juga. Ah. Kalau aku beli juga. Okey. Saya pun satu hari tu ada seorang lecturer saya ni. Dia buat PhD dekat Jepun. Haa. Dia buat R&D dia. Oh, buat R&D eh? Haa. Sama ni nak bagi lembut eh. Oh, okey guys. Siap buat research eh. Bukan calang-calang ni. Last kali, saya suruh dia rasa. Okay, oh. Kita tak tahu actual rasa dia sebenar kan? Rasa yang sebenar. Dia pernah duduk Jepun eh. Oh, okey. Dia cuma sos yang kat sana pun ni yang Q-Pie. Mungkin tak mampu lah nak guna Q-Pie, nak jual harga ni. Oh, Q-Pie eh? Mahal sikit lah. Oh, ya yeah, betul. Kita cari yang macam rasa lebih kurang. Oh, okey. Nampak guys, saya buat research tentang takoyaki. Oh, memang tak dapat disangkal. Eh? Oh,
Okey guys, nampak dah nak masak. Bau pun wey, menyelerakan lah. Kalau ramai kat sini, datang tu kena ambil nombor ke tak je? Kena tunggu lah. Oh, mana yang ikut geliran tu mana beratur lah. Kita akan tulis. Mana datang sini pun kau kena beratur guys. Kita panggil nama lah. Siapa datang dulu dia dapat dulu lah. Kalau macam nak booking dulu guna WhatsApp boleh lah. Booking dulu kat WhatsApp. Okey. Lama juga, 15-20 minit. Sebab ni oh, ke? Okay guys, nampak takoyaki eh. Okay, korang boleh tengok lah kat sini. Dia punya banyak lah. Dia punya bahan-bahan yang dia guna. Cuma yang ni lah, octopus ni tak ada rezeki nak rasa hari ni. Kita dah boleh datang balik lah, Sultan Kurita tu best seller eh, kata dia best seller kat sini. Banyak lagi ada ni, nampak udang, sotong, daging, ayam, telur puyuh, isi ketam, sausage. Okay guys, buat peminat-peminat makanan Jepun, ni benda yang korang memang kena try eh. Takoyaki telur kambing ni siap ada research eh. Owner dia siap buat research nak bagi rasa dia tu betul-betul rasa ala-ala Jepun eh. Kalau octopus saja. Yeah? Okey. Ni kalau yang octopus lah, sotong kulit punya nampak. Oi, ya Allah, tak ada rezeki betul-betul nak rasa. Oi, menyedarkan lah. Okey. Sayang betul lah, tak ada rezeki. Tak apa, silap timing datang tapi tak apa. Dia datang balik nanti. Bau dia eh. Nampak rangup eh. Kat luar rangup eh, dalam dia lembut. Okey. Guys, 15 pieces eh. Tengok. Nampak guys. Tu mayonis tak? Mayonis eh. Mayonis. Cuma kicap eh. Kicap dia kita tak asing. Oh, kicap buat asing. Nak makan baru letak. Sebab okay. Dia bila kita makan tu dia setiap rangup. Terus tak kicap takut dia kembang. Okey. Kita sampai rumah ni habis ni. Okey. Dah siap guys. Tuh, tak sabar nak rasa ni. Kita nak cuba yang pedas juga sikit. Yeah, yang pedas maksudnya? Yang pedas. Apa tu? Kicap dia yang pedas. Kicap pedas, ha, boleh juga? Okey. Ada kicap pedas juga guys. Ni bahan-bahan dia ni. Ni apa ni kak? Biasa panggil ni? Bonito. Dia isi ikan. Oh, isi ikan eh? Oh, bonito. Isi ikan tuna. Oh, isi ikan tuna eh. Dia memang benda yang wajib lah biasa orang buat takoyaki eh. Okay. Ni kicap dia lah. Okay. Manis. Alright guys. Okay. Di pandangan daripada tepi eh. Gerai. Takoyaki Pulau Kambing.
berhadapan dengan Syekh Pulau Kambing. Landmark dia lah, landmark yang senang kita nak kenal Syekh Pulau Kambing. Okey, saya pun dah nak siap dah. Okey, tengok. Okey, alright. Ni okey, semuanya dah siap eh. Okey. Terima kasih hanya owner belanja pula. Alhamdulillah. Ivan, terima kasih banyak bang. Allah akbar. Nanti ada masa saya datang lagi. Nanti boleh tengoklah saya masuk dalam YouTube. Okey, nanti saya bagi link YouTube eh. Okey, boleh tengok. Terima kasih. Ah, nombor. Okey. Nanti saya masukkan lagi guys. Saya masukkan nombor phone owner kedai untuk tempahan dan juga lokasi grind ya. Saya akan masukkan dalam description kat bawah. Korang boleh tengok okey guys. Teruskan support ya vlog. Jemput datang ke Takoyaki Pulau Kambing. Okey guys. Ini dia Takoyaki Pulau Kambing. Takoyaki paling viral di Kuala Terengganu. Okey guys, jumpa lagi.